Ingat lagi tak anda dengan pelakon watak OKU tetapi baik hati ini? Sekitar tahun 1990-an, sebuah drama berseri Mandarin berjudul The Forest Cat menjadi pilihan ramai penonton TV kerana memaparkan watak Fei Mao, seorang pemuda yang menghadapi masalah kurang upaya mental tetapi punya hati yang baik dan berkelakuan lucu. Dalam seri itu, Fei Mao yang tinggal berdua dengan ibunya hidup dalam kesederhanaan di mana ibunya mencari rezeki dengan menjual mi. Walaupun telah dewasa, Fei Mao masih berkelakuan seperti kanak-kanak. Dia akhirnya jatuh cinta dengan gurunya tetapi patah hati apabila mengetahui gurunya sudah berpunya. Fei Mao kemudiannya jatuh cinta dan berkahwin dengan seorang wanita yang mempunyai masalah pembelajaran sama sepertinya dan dikurniakan anak yang normal. Fei Mao juga sering cuba untuk membahagiakan ibunya tetapi akhirnya kehilangan ibunya akibat penyakit. Sebenarnya watak ikonik Fei Mao itu dimainkan oleh pelakon berbakat Ken Cheng. Ini perkembangan karier Ken Cheng selepas tamatnya drama Fei Mao tersebut. Ken Cheng dilahirkan pada tahun 1951 dan kini berusia hampir 70 tahun. Beliau yang mula berlakon pada tahun 1981 sehingga kini telah berlakon dalam 46 buah filem dan lebih 20 siri dan drama televisyen termasuk drama yang popular di Malaysia pada hujung tahun 90-an iaitu The Forest Cat. Ken Cheng lahir dalam sebuah keluarga yang serba miskin. Dari kecil, beliau sudah bertekad menjadi pelakon tetapi beliau tidak mendapat sokongan daripada gurunya kerana tidak mempunyai perwatakan yang menarik. Ini adalah salah satu sebab kenapa Ken Cheng berazam untuk kekal aktif berlakon sehingga kini. Dalam drama berseri The Forest Cat ini ditayangkan di negara China pada tahun 1985 tetapi hanya ditayangkan di Malaysia sekitar penghujung 1990-an. Selain Malaysia, siri drama ini ditayangkan di banyak negara lain dan mendapat sambutan yang amat menggalakkan. Kerana kecemerlangan lakonannya dalam siri itu, Ken Cheng menerima banyak penghargaan termasuklah pelakon lelaki terbaik. Selepas siri itu berakhir, Ken Cheng menubuhkan sebuah syarikat penerbitannya sendiri di mana beliau bertindak sebagai pengarah dan penerbit. Tetapi malangnya syarikat itu gagal. Beliau juga mengalami masalah kewangan dan hampir-hampir diisytiharkan muflis. Berikutan kegagalan syarikat penerbitannya, beliau kembali berlakon filem dan TV. Antara filem lakonannya termasuklah Ip Man 2010, Ip Man 3 2015, Happy Go Lucky 2003. Untuk TV pula, beliau muncul dalam siri Wong Fei Hung dan lain-lain lagi. Nampaknya, walaupun lebih 20 tahun berlalu dan telah memegang pelbagai watak baru, impak lakonan Ken Cheng sebagai masih dibayangi watak Fei Mao. COKU yang lucu, jujur dan baik hati.